'Cause this is my legacy. This is my legacy. Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv. Adakah Yesus Mesias untuk orang Yahudi saja? Untuk menjawab persoalan ini, mari kita lihat di dalam Injil Markus bab yang ke-8 daripada ayat pertama hingga ayat ke-10. Sebelum itu mari saya bacakan daripada AVB, Alkitab versi Borneo. Pada suatu hari, ketika orang tersangat ramai berhimpun dan kehabisan makanan, Yesus memanggil murid-muridnya lalu berkata, "Aku berbelas kasihan kepada orang ramai ini. Sudah 3 hari mereka bersamaku dan sekarang mereka kehabisan makanan. Kalau kusuruh mereka pulang dengan perut kosong, mereka akan pingsan di tengah jalan karena ada yang datang dari jauh." Para murid Yesus menjawab, "Di tempat terpencil ini, di mana hendak dicari roti yang cukup untuk semua orang ini?" Yesus bertanya kepada mereka, "Berapa banyakkah roti yang ada padamu?" 7 buku, jawab mereka. Yesus menyuruh orang ramai itu duduk di atas tanah. Dia mengambil 7 buku roti itu dan mengucap syukur. Setelah itu, dia memecah-mecahkan dan menghulurkannya kepada murid-muridnya untuk dihidangkan. Mereka pun memberikannya kepada orang ramai. Mereka juga ada beberapa ekor ikan kecil. Setelah mengucap syukur atasnya, Yesus menyuruh supaya ikan itu dibagi-bagikan juga. Mereka pun makan sehingga kenyang. Sisa lebihan makanan yang dikumpulkan sebanyak 7 bakul penuh. Bilangan mereka itu kira-kira 4.000 orang. Yesus pun menyuruh mereka pulang. Selepas itu, Yesus terus menaiki perahu bersama murid-muridnya pergi ke daerah Dalmanuta. Apabila kita melihat petikan ini, seolah-olah kita berpikir bahwa kita pernah membaca hal yang lebih kurang sama. Dan agak penting untuk kita mengetahui bahwa di dalam Injil Markus ada 2 kali Yesus mengadakan mujizat memberi makan kepada orang ramai. Dan kalau kamu belum lagi menonton, ianya berada dalam Markus bab yang ke-6. Ada 2 video ni. Kalau kamu belum tonton, kamu boleh tonton. Sebab banyak penjelasan lain yang saya jelaskan dekat sana. Dan untuk untuk kita memahami ini, kita harus mengetahui bahawa di dalam bab yang ke-6 orang dan tempatnya berbeza dengan bab yang ke-8 ini. Dalam bab yang ke-6 di sana ialah orang Yahudi, dan di mana Yesus dan para muridnya berada ialah mungkin sekitar Tasik Galilea, mungkin di Kapernaum, mungkin di Besaida. Tetapi dalam bab yang ke-8 yang kita perhatikan ini ialah Yesus berada bersama dengan golongan orang bukan Yahudi, dan tempat mereka mungkin masih lagi berada, besar kemungkinan masih lagi berada di daerah 10 kota ataupun Dekapolis. Clue dia kita boleh lihat di dalam Markus bab yang ke-7 ayat ke-31, iaitu bab yang sebelumnya. Dan juga ada beberapa clue yang lain kalau kita lihat dalam Markus bab yang ke-8 ini, ayat yang pertama dikatakan pada suatu hari, dan dalam terjemahan baru Indonesia dikatakan pada waktu itu, dan dalam KJV, King James Version, dikatakan in those days. Dan itu bagi clue kepada kita bahawa ianya continuation of time. Jadi mereka besar kemungkinan masih lagi berada di daerah 10 kota bersama dengan orang bukan Yahudi. Dan ada satu lagi clue. Kalau kamu lihat dalam ayat yang ke-8 dikatakan bahawa bakul itu penuh, dan ayat bakul yang digunakan di sana ialah ayat bakul yang berbeza dalam Markus bab yang ke-6. Dalam bab yang ke-6 ialah dalam bahasa Ibrani, kalau saya pronounce dengan baik kan, kopinos, iaitu bakul digunakan oleh orang Yahudi untuk menyimpan makanan mereka. Tetapi di dalam Markus bab yang ke-8 ini mereka menggunakan bakul yang dipanggil sebagai spluris, iaitu is a large bakul ataupun basket yang besar yang digunakan oleh orang bukan Yahudi. Contohnya ayat yang sama digunakan dalam Kisah Para Rasul bab yang ke-9 daripada ayat yang ke-25, di mana mereka menggunakan bakul itu untuk menurunkan Paulus apabila dia ingin dibunuh oleh orang Yahudi pada masa itu. Diturunkan Paulus menggunakan bakul itu melalui dinding
dinding di Damaskus. Jadi bakul itu sangat besar sehingga kan manusia boleh masuk di dalam bakul itu. Dan bakul inilah, bakul orang bukan Yahudi yang besar inilah yang digunakan dan dalam petikan yang kita baca pada hari ini. Jadi it is confirmation yang dalam bab yang ke-8, Yesus bersama dengan orang bukan Yahudi dan juga berada di tempat orang bukan Yahudi. Jadi dua perbezaan ini. Bab yang ke-6 bersama dengan orang Yahudi di tempat Israel. Tapi dalam bab yang ke-8 ialah bukan Yahudi dan berada di tempat orang bukan Yahudi. Dan if we understand that, apabila kita membaca petikan ini, walaupun ianya lebih kurang sama dengan yang sebelumnya, kita melihat setting dia berbeza. Ada 3 perkara yang saya perhatikan dekat sini. Yang pertama ialah orang bukan Yahudi tertarik kepada Yesus. Mungkin kerana kesembuhan yang dilakukan oleh Yesus ataupun mukjizat yang dilakukan oleh Yesus, besar kemungkinan juga oleh kerana Yesus telah menyembuhkan seorang yang bisu tuli dalam bab yang sebelumnya, dalam Markus bab yang ke-7 ayat ke-31 hingga ayat ke-37. Itu kalau kamu belum mendengar menonton video ini, kamu boleh tonton ini, saya sudah jelaskan dekat sana. Dan mungkin sebab itu mereka tertarik dan mereka datang beramai-ramai untuk melihat Yesus. Ataupun mungkin ini dengan lebih awal lagi, apabila kita lihat di dalam Markus bab yang ke-5 ayat ke-20, selepas Yesus menyembuhkan seorang yang dirasuki oleh roh jahat, apa yang orang ini lakukan, dia bersaksi tentang apa yang Tuhan lakukan kepada dia. Dan dia saya lihat sebagai the first missionary kepada orang bukan Yahudi. Dalam Markus bab yang ke-5 ayat ke-20 berkata begini, orang itu pun mula menjelajahi daerah 10 kota ataupun Dekapolis dan menceritakan segala yang telah dilakukan oleh Yesus untuknya. Mereka semua kehairanan. Jadi apabila Yesus kembali balik di kawasan daerah 10 kota ataupun Dekapolis, orang mulai mengecam dan mengenali Yesus dan mereka sudah mendengar banyak cerita tentang mujizat yang dilakukan oleh Yesus dan Yesus juga semakin popular lah pada masa itu. Jadi orang bukan Yahudi tertarik kepada Yesus. Dan persoalan yang saya fikirkan, adakah mereka berfikir bahawa Yesus ialah seorang Mesiah? Mungkin tidak, mungkin kerana mereka hanya mahu melihat mukjizat dan juga populariti ataupun banyak sangat perkara yang mereka telah dengar pasal Yesus. Tetapi mungkin mereka juga berfikir bahawa Yesus ialah seorang Mesiah bagi orang bukan Yahudi ini. Contohnya, kalau kita lihat bagaimana respon seorang perempuan Samaria di dalam Yohanes bab yang ke-4 ayat yang ke-25, perempuan Samaria ini berkata tentang Yesus, "Aku tahu Mesiah yang disebut Kristus akan datang. Apabila dia datang, dia akan memberitahu kami segala-galanya." Jadi seakan-akan kita melihat bangsa asing, terutama sekali orang Samaria, mendapati bahawa walaupun Yesus orang Yahudi, orang Israel, mereka juga menanti-nantikan ketibaan Mesiah. Dan itu yang saya boleh perhatikan dekat sana. Yang penting ialah poin yang pertama, orang Yahudi tertarik kepada Yesus. Poin yang kedua yang saya perhatikan melalui petikan ini, Yesus berbelas kasihan kepada orang bukan Yahudi. Kalau tadi adalah sikap orang bukan Yahudi terhadap Yesus, dan sekarang kita melihat sikap Yesus kepada orang bukan Yahudi. Dikatakan dalam ayat yang kedua, Yesus berbelas kasihan, ataupun dalam bahasa English, Jesus have compassion, iaitu compassion bermaksud feel sympathy or to be moved in the inward part, sesuatu yang berada dalam hati Yesus. Jesus ada belas kasihan kepada mereka. Dan di sini kita melihat Yesus tahu keadaan mereka, yaitu mereka lapar dan sudah 3 hari bersama dengan dia. Yesus juga tahu keperluan mereka perlukan makanan, dan Yesus juga tahu apa yang akan terjadi kepada mereka kalau mereka tidak cukup makan nanti, takut mereka pengsan di tengah jalan, kata Yesus. Dan di sini kamu melihat Yesus tahu. Yesus bukan hanya berbelas kasihan, malah Yesus akan melakukan sesuatu tindakan
untuk menyelesaikan hal ini. Dan ini sesuatu yang para murid Yesus harus belajar. Bukan hanya mereka, para murid Yesus pada masa itu, tetapi kepada kita juga, yaitu Yesus berbelas kasihan bukan hanya kepada kaum dia sendiri, tetapi juga kepada orang bukan Yahudi. Bagi para murid Yesus pada masa itu, saya berfikir mungkin mereka masih lagi berfikiran duniawi, dan mungkin juga mereka lupa tentang kekuasaan dan apa yang mujizat yang Yesus pernah lakukan di dalam Markus bab yang ke-6. Dan mungkin juga kerana mereka memikirkan bahwa pelayanan mereka hanya mengerjakan pekerjaan Tuhan, tapi mungkin kurang lagi caring kepada people, kurang lagi peduli kepada orang, kebajikan orang lain. Jadi para murid Yesus harus belajar ini daripada belas kasihan Yesus. Berkali-kali Yesus katakan dan memetik dalam Hosea bab yang ke-6 ayat ke-6, dalam Matius bab yang ke-9 ayat ke-13, dan juga Matius bab yang ke-12 ayat ke-7. Yesus seringkali memetik petikan ini: Aku mengkehendaki belas kasihan, bukan korban sembelihan. Dan ini tidak bermaksud korban sembelihan tidak penting pada masa itu. Memang itu tabiat dan juga tradisi mereka, dan juga itu telah diturun-temurun. Tetapi kalau korban sembelihan tanpa ada belas kasihan, itu tidak bermakna bagi Tuhan. Jadi Tuhan mengkehendaki belas kasihan, dan di sini kita melihat isi hati Yesus, kita melihat isi hati Tuhan juga. Yesus berbelas kasihan kepada orang bukan Yahudi. Dan poin yang ketiga yang saya perhatikan di sini, Yesus bukan hanya berbelas kasihan kepada mereka. Yesus bukan hanya tahu keadaan mereka dan keperluan dan apa yang akan terjadi kepada mereka. Malah Yesus mengadakan mujizat bagi orang bukan Yahudi. Wow, kaedah yang sama, hasil yang sama. Kalau kita lihat dalam Markus bab yang ke-6, kaedah yang sama. Duduk, Yesus mengucap syukur, Yesus memecah-mecahkan roti dan menghulurkan roti dan juga ikan itu kepada para muridnya, dan para muridnya memberikan kepada orang ramai. Dan juga hasilnya lebih kurang sama. Semua orang yang makan pada masa itu sampai kenyang. Bukan hanya makan, tetapi sampai kenyang. Dan juga ada lebihan. Dikatakan ada 7 bakul yang penuh. Kena ingat, saya katakan tadi bakul orang bukan Yahudi itu sangat-sangat besar. Jadi 7 bakul besar penuh dan orang pun kenyang. Dan ini sesuatu yang sangat interesting. Kalau kita lihat mujizat seperti memberi makan ini, semuanya dilakukan kepada orang Israel. Tapi sekarang Yesus melakukan mujizat ini kepada orang bukan Yahudi. Yesus seperti zaman Musa, di mana Tuhan memberi mana ataupun roti yang datang daripada syurga dalam Keluaran bab yang ke-16. Begitu juga seperti Nabi Elisha, yaitu dia melakukan mujizat memberi makan kepada 100 orang daripada 20 buku roti. Itu kamu boleh baca dalam 2 Raja-Raja bab yang ke-4. Tetapi kita melihat Yesus melakukan mujizat ini kepada orang bukan Yahudi. Yesus lebih besar lagi daripada Musa. Yesus lebih besar lagi daripada Nabi Elia. Dari sini kita melihat pelayanan Yesus bukan hanya untuk orang Yahudi. Walaupun Yesus pernah katakan dalam Matius bab yang ke-15 ayat ke-24, Aku diutus khusus kepada keturunan kaum Israel, kata Yesus. Tetapi pada petikan yang sama, Yesus menyembuhkan anak perempuan seorang daripada wanita Kanaan pada masa itu, yaitu orang bukan Yahudi. Memang Yesus datang dahulu kepada keturunan kaum Israel, tetapi selepas itu kita melihat itu pelayanan sebenarnya kemuncak pelayanan Yesus ialah Yesus datang bagi orang berdosa. Dan itu kalau kita lihat dalam Markus bab yang kedua ayat ke-17, Yesus datang bagi orang berdosa. Adakah orang berdosa itu hanya orang Israel, hanya orang Yahudi? Tidak. Semua kita ialah orang yang berdosa. Jadi kita melihat Yesus datang bagi orang berdosa, kamu dan saya. Dalam Roma bab yang ketiga ayat ke-29, Nabi Paulus bertanya soalan, adakah Allah itu Tuhan orang Israel sahaja? Bukan, dia katakan bahwa Tuhan ialah Allah ialah Tuhan bagi bangsa-bangsa lain juga. Dan apabila kita melihat nubuat tentang Mesias yang akan datang, dan kita membaca dalam Yesaya bab yang ke-42 ayat ke-6 berkata bahwa Mesias dia akan menjadi perjanjian bagi umat
umat manusia dan cahaya bagi bangsa-bangsa. Bukan hanya orang Yahudi, bukan hanya orang Israel, tetapi perjanjian bagi umat manusia dan cahaya bagi bangsa-bangsa. Apabila kita melihat petikan ini, Yesus memberi makan kepada 4,000 orang, itu lelaki saja. Kalau kita campur kanak-kanak dan juga wanita, mungkin kita boleh darab dua lah, mungkin 8,000 ataupun 10,000 orang Yesus beri makan. Dan di sini menunjukkan kepada kita, Yesus ialah bukan hanya Mesias bagi orang Israel, tetapi dan bukan bagi orang Yahudi saja, tetapi untuk orang bukan Yahudi juga. Dan ini sangat confirm apabila kita lihat dalam Matius bab yang ke-28 dan juga dalam Markus bab yang ke-6, di mana Yesus menyuruh para muridnya, pergilah ke serata dunia dan sebarkan Injil kepada setiap insan. Itu dalam bab yang ke-16 ayat yang ke-15. Jadi Yesus, walaupun dia datang khusus kepada kaum Israel, tetapi pelayanan dan juga kematian dan juga kebangkitan Yesus, the offer of salvation, itu diberikan kepada semua orang yang percaya kepadanya. Sehingga kita berjumpa lagi di dalam video yang seterusnya.